Okey. Kita baca sikit hadis lah. Hadis ni pendek je, tapi penting. Apa lulus hadis ni, dia lulus lah untuk masuk syurga. Ini syurga ni bukan universiti ni. Ramai yang sangkut kat sini. Di nombor 3. 3 dalam bab sabar. Okey. Abu Yahya, nama sebenarnya Suhaib bin Sinan, melaporkan Nabi Muhammad SAW jelaskan, alangkah hebatnya kehidupan seorang yang beriman itu. Setiap perkara yang terjadi mereka anggap sebagai kebaikan. Jelasnya, semua yang baik-baik itu hanyalah untuk mereka. Apabila mendapat ketenangan hidup, dia bersyukur dan itu adalah kebaikan untuknya. Apabila ditimpa kesusahan seperti bencana, dia bersabar dan itu juga kebaikan untuknya. Direkodkan oleh Muslim. Okey. Hadis ni Nabi nak melahirkan rasa kagum. Nabi sangat kagum kepada orang yang beriman. Dan perkara ni tak mungkin berlaku kecuali kepada orang beriman sahaja. Makna bila Rasulullah ni manusia yang hebat, kekasih Allah, tiba-tiba dia kagum pada benda ni. Mana benda tu hebat tak? Pasti orang yang hebat hanya kagum kepada benda yang hebat. Apa yang hebat ni sampai Nabi kagum? Iaitu Nabi kata, Nabi kagum dengan urusan orang yang beriman. Kenapa? Semua urusan orang beriman adalah khair. Semua 24 jam semua baik. Tak ada yang tak baik. Dan Nabi tegaskan lagi, walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Tak mungkin berlaku kebaikan ini melainkan dia adalah orang mukmin. Makna apa? Kalau tak berlaku, dia tak beriman. Jadi Nabi juga nak beritahu, bila menghadapi dua keadaan, ada dua jenis manusia. Satu beriman, satu tak beriman. Kemudian Nabi huraikan, iaitu in asabatu sarra, sekiranya orang beriman mendapat sarra ni nikmat, sihat, umur panjang, harta, apa dia buat? Apa makna syukur? Syukur ni bukan setakat alhamdulillah, aku bersyukur kepada Allah. Tak. Syukur yang paling besar ialah dengan nikmat tu dia semakin taat pada Allah. Contohlah, Allah bagi dia sihat, dia guna sepenuhnya kesihatan untuk semakin mentaati Allah. Allah bagi harta kekayaan, dia guna harta kekayaan untuk semakin taat pada Allah, bukan semakin lara, semakin jauh daripada Allah. Maka Nabi kata syukur itu adalah baik. Ada dua. Satu, Allah bagi nikmat. Yang kedua, dia yang Nabi kata baik yang mana? Satu nikmat, satu syukur. Yang Nabi kata baik yang mana? Yang Nabi kata baik ialah syukur. Sebab nikmat bukan mesti baik. Berapa ramai yang dapat nikmat kufur. Faham tak? Nikmat tak baik. Nikmat adalah sebagai ujian. Yang menentukan baik selepas nikmat tu, apa sikap dia? Tindakan dia lah. Qarun dapat nikmat tapi dia kufur. Nikmat tu menjahanamkannya. Sebab tu Ki Adam mengatakan, apa sahaja yang mendekatkan diri kita pada Allah adalah nikmat walaupun sakit. Saya ulang. Apa sahaja yang semakin mendekatkan diri kita pada Allah adalah nikmat walaupun musibah. Dan apa saja yang menjauhkan kita daripada Allah adalah musibah walaupun nikmat. Faham? Sehat, nikmat, tapi semakin lupa pada Allah, sehat itu sebenarnya musibah untuknya. Kaya, nikmat kan, tapi sebab dia kaya semakin jauh, kaya itu sebenarnya adalah musibah. Boleh faham? Kenapa Nabi kata baik? Bila dapat nikmat, dia bersyukur. Kenapa Nabi kata baik? Syukur itu adalah baik. Kenapa syukur adalah baik? Kalau jawab, biar ada dalil sekali lah. Allah kata, la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur, aku tambah. Faham tak? Syukur baik sebab apa? Allah tambah. Tambah lagi nikmat. Bahkan ulama kata apa? Satu lagi nikmat, kebaikan bersyukur ialah kita boleh bersyukur. Berapa ramai yang dapat nikmat tapi tak mampu bersyukur. Betul tak? Jadi sekarang bila kita dapat nikmat dan kita bersyukur, sekarang berapa nikmat? Dua. Apa dia?
Bila kita dapat nikmat, kita kena bersyukur, kan? Dan kita boleh bersyukur pun adalah ya Allah. Berapa ramai yang dapat nikmat bertahun-tahun tak terkeluar perkataan alhamdulillah. Kita dapat nikmat sikit je, mudah je alhamdulillah. Jadi satu nikmat sihat, yang kedua nikmat dapat bersyukur dengan nikmat tu. Dan sebab tu ulama kata sebenarnya syukur tak boleh berhenti. Syukur tak boleh berhenti. Kenapa? Sebab sentiasa dapat nikmat. Bila kita dapat nikmat, kita bersyukur. Dapat bersyukur pun nikmat. Kita bersyukur lagi. Sebab apa? Sebab dapat nikmat bersyukur. Kena bersyukur lagi. Akhirnya tidak ada penghujung. Boleh faham? Itu nikmat syukur. Bahagian kedua tu. Sekarang Nabi nak huraikan apa yang menyebabkan Nabi rasa kagum dengan orang beriman. Iaitu satu, bila dia dapat nikmat, bersyukur. Dan bersyukur tu baik untuknya. Baik sebab apa? Nikmatnya semakin bertambah. Dan dia dapat nikmat bersyukur pun juga adalah satu nikmat. Okey. Yang kedua, keadaan kedua apa dia? Wa in asabatu ad-darra. Bila musibah menimpanya, Nabi bagi tahu dua aja. Satu nikmat, satu musibah. Tak ada yang ketiga. Tak ada yang ketiga. Makna apa tu? Semua manusia, orang beriman ke orang kafir, dalam dua keadaan saja. Kalau tak nikmat, musibah. Kalau tak musibah, tak ada yang ketiga. Ustaz, saya tak rasa nikmat dan tak rasa musibah menimpu. Betul tak? Dia salah satu je. Okey, bila orang beriman ditimpa musibah, apa pula sikapnya? Sabar. Ya Allah, sabar. Dan Nabi kata sabar tu adalah baik, bukan musibah tu. Sebab ada juga orang dapat musibah. Dengan dapat musibah, dia dapat musibah lagi besar. Apa dia? Contoh dia sakit, kan? Sakit tu musibah. Tapi sebab tak sabar, ada satu lagi musibah lagi besar, iaitu dia tak redha dengan takdir Allah. Saya nak tanya, musibah sakit dengan musibah tak setuju dengan Tuhan, yang mana lebih besar? Tak setuju. Tu bahaya tu. Bila tak ada ilmu, kan? Bila dia ditimpa musibah dunia, kalau dia tak sabar, dia akan dapat satu lagi musibah agama. Musibah agama ialah tak setuju dengan Tuhan. Ya, Allah tak redha. Orang lain sakit, Allah redha. Dia adalah sakit, Allah tak redha pula. Dua kali musibah. Lepas tu yang paling susah hidup ni apa dia? Ada satu kisah lah. Ada seorang lelaki tawaf. Kemudian dia berdoa. Dia kata, ya Allah, redhalah pada aku. Dan diceritakan sebelah dia tu Imam Syafi'i. Dan orang ni tak kenal lah. Imam Syafi'i bertanya, kenapa kamu minta Allah redha pada kamu? Kamu sendiri redha kepada Allah? Dia pun, lelaki tengok soalan tu, soalan ni canggih ni, mesti daripada orang hebat. Dia bertanya, siapa kamu? Aku adalah Muhammad bin Idris Al-Syafi'i. Imam Syafi'i kata apa? Kamu minta Allah redha pada kamu. Kamu ni redha tak pada Allah. Maka dia pun tanya, macam mana aku nak dapat redha Allah? Caranya ialah ketika kamu diberi nikmat dengan ketika kamu ditimpa musibah, perasaan kamu pada Allah sama. Boleh faham? Allah bagi sihat, alhamdulillah. Allah bagi sakit, sama aja. Itu makna kita redha. Tapi kalau Allah bagi sihat, alhamdulillah. Allah bagi sakit, kenapa aku? Kita tak redha. Kenapa aku? Kan? Baru sembuh kecil manis, gauk pula. Bila tak ada ilmu, kan, musibah tertimpa-timpa. Musibah paling besar, Nabi ajar kita satu doa. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Jangan engkau menjadikan musibah kami dalam bab agama. Bab dunia kami boleh sabar. Tapi kalau uji bagi bab agama, malah solat. Itu musibah dalam bab agama. Malah berzikir, malah belajar agama, malah bangun malam. Ya Allah, janganlah. Kamu nak bagi sakit, okey lagi. Tapi kalau musibah dalam bab agama, tak setuju dengan takdir engkau, jangan ya Allah. Musibah. Boleh baca doa tu. Okey.